pagi tadi. Okey. Iqbal tak jawab. Okey. Tak jawab. Kacau budak ni seorang ni. Si Iqbal ni. Tak apalah, mesej dia. Nanti kalau nampak dia join, beritahu saya lah. Okey. Kuat tidur si Iqbal ni. Lagi duduk rumah lagi kuat dia tidur ni. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya dah start recording, so alhamdulillah kita jumpa lagi. So it is Monday 2-4, 26 of October 2020. Right, so as usual, okay, please write down your names, ID and also your group, okay, in the chat room. Okay, boleh buat sekarang. And also please take your attendance, okay, maybe after this lah, yeah, by 2:15 nanti, okay, attendance. Oh, ada bad gateway pula dah for you future ni, okay, tak apa. Kalau you all boleh buka nanti, just take the attendance saya sempat buat tadi, nampak dah bad gateway ni. Problem lah petang-tang ni. Okay, never mind, so far attendance is good, eh, except for Iqbal. Okay, saya punya you future ni dah mulai pusing-pusing dah ni. Okay, so for today, kita just continue the lecture lah, eh. So untuk ini, and maybe sebab minggu ni masih lagi kita dalam minggu introduction for the SQL, to not introduction the SQL, so something related to the SQL. Okay, okay, saya start presenting. Alright, so for today, yeah, kita akan continue lesson 3, yeah, the relational models and also language, right? So this is just a continuity of SQL, but we talk about data analytics, SQL related to data analytics. Okay, so you all boleh just double check again the course content. Okay, kalau I learn you future ni okay, tak ada masalah lah, eh. So you just check, double check and course content. Ini macam dia dah main pusing-pusing balik dah ni, petang-petang ni. Dah quite slow balik. Tapi never mind lah, eh. So maybe later you all boleh download, eh, dekat I learn. Just try to search for okay, lesson 3. The relational model and also language. Okay, before that, open. Okay, kita double check again. So we are now in week. So we are supposed to be in week 3. Okay, so we are supposed to be here. Okay. So kalau tengok dekat sini ada lab, eh, something related to the Oracle and also ada lab test. Okay, so untuk yang ini, eh, so untuk hari ini dan juga untuk hari Rabu lah ni, eh, sebab saya dah double check again, dia macam quite simple dia untuk hari ini. Okay, kita akan sentuh something related to the relational database language, the SQL commands and also aggregate function plus SQL operator plus analytical function. Okay, kita akan sentuh something new. Okay, itu analytical function and hopefully sebab nota dia pun tak banyak, just 24 slide je. Eh, kalau kata kita boleh finish early, kita akan continue terus ke the lab session. Okay, so kita akan continue to the lab session. Kita akan habiskan within 2 hours ni. And then maybe by Rabu nanti kita tak perlu buat lab session, tapi saya akan bagi exercise, eh, based on the Oracle ni. Okay, jadi kita tak akan ada online. By, tapi kita tengok pada hari ni lah, kalau kita boleh habis ke tidak. Kalau boleh habis, kalau tak boleh habis, kita sambung hari Rabu lah. Eh, so hopefully we can finish before 4. Kemudian, the lab test ni, 10% ni, okay, maybe saya tak akan buat by this week. Eh, insyaAllah kalau tak ada apa kan, saya akan buat by next week. So, test ni pun tak perlu buat, maybe saya tak akan open during the lab session.
kalau buat minggu depan pun nanti saya akan open macam biasalah kan, saya maybe from Monday to Friday ke every days. Eh, so once you all take the test, nanti okay jawab lah. So tengok macam mana, nanti bergantung pada sebab lab test ni dia dah different. Saya bawa SAM ni untuk apa tu, cover during the PKP ni. Saya kena fikirlah macam mana dia punya apa tu, how to conduct lah the lab test ni. Eh, sama ada saya nak bagi soalan through you future ataupun tengok macam mana. Yang ni minggu depan lah saya cerita balik ni untuk lab test ni 10% ni. Oh, ataupun saya dah dapat lah juga, saya tanya yang di Syah Alam tu yang handle this subject, nak buat boleh tak nak buat boleh, tapi saya rasa better saya buat nanti. Tapi but then apa-apa pun kita tunggu sampai end of this session. Okay, so back to this one. Kita still lagi on track, jadi tak ada masalah. Okay, the next one nanti dah jadi lah. Okay, lepas pada minggu keempat ni nanti kita ada banyak software-software yang kita kena install ni. So far untuk minggu ni Oracle ni should be okay, dah pernah sentuh, dah pernah belajar, dah pernah install. After that nanti kita tengok RapidMiner lah, Python, MongoDB and so on. Okay, after nanti kita tengok kemudian lah, tak nak dipeningkan kepala awal-awal ni. Okay, next, go back to the slide. Okay, ready? Yeah, double check. Iqbal dah masuk belum? Tak ada lagi. Okay, hilang dah si Iqbal ni. Alright. Okay, saya bagi satu minit lah untuk you all download this notes. Ataupun siapa yang dah download, open this note. Kalau tak boleh pun just concentrate on my screen ni. The relational model and also the language. Okay, so by the end of this session, you should know SQL analytic function. Okay, yang ini yang barulah. Sebab yang sebelum ni kita dah belajar, yang minggu lepas ni tu dah macam kita buat revision balik je. Benda-benda yang quite common dah belajar dah during the 501 and also 472. Kalau siapa ambil 472 ataupun 501. Okay, so for today kita akan continue sikit je lagi SQL, but that based on the analytical function. Sebelum-sebelum ni memang kita tak sentuh pasal analytical function. Siapa yang tak masuk kelas 480 ni, dia memang tak tahulah analytical function unless dia belajar sendiri. Okay, so why learn SQL and functions? Okay, so yang pertama is windowing function, allow analysts to perform task in SQL. Okay, maksud dia last week kita dah sentuh nak kerja apa ni besok ni. Part of that kita dah sentuh hari itu adalah data analyst. Okay, kita dah sentuh dan data scientist. Ada nama-nama yang quite synonym untuk kerja data analyst ataupun data scientist. So kerja dia apa? It's actually kerja dia buat analyst lah, buat analysis. Dan tak lagi jauh lah dengan you all. So kalau saya macam contoh ajar budak-budak IT ni, ada susah sikit lah nak explain part ni. Sebab budak-budak IT ni dia kurang sikit bab-bab analis ni. Tapi you all as a statistician, benda ni dah jadi mainan dah ni, kan, analis ni. Cuma for this subject, kita akan tengok more on the database. Tapi analytics, analis semua tu benda yang hampir-hampir nak sama je. We all buat benda yang sama. Okay, so that's why to perform the SQL, cuma dalam case ni kita akan buat gunakan SQL. Kalau kita tengok pada syllabus tadi, selain daripada SQL, kita ada beberapa lagi software, procedure dan cara macam mana kita nak buat analyst. So kita akan belajar panjang semester ni. Cuma hari ni kita sentuh ni sikit je, satu chapter je SQL. Just maksud dia, after this nanti you akan nampak variety. SQL pun boleh buat analyst. Contoh tadi kalau siapa perasan MongoDB, Python, apa tu RapidMiner, semua tu boleh buat analisis. Selain daripada apa yang you all dah biasa belajar ni, gunakan SPSS tu lah kan, buat analisis jugalah tu. Kan sama je. Cuma dia different tools, different environment. Okay, and then how big is the data? Itulah isu dia. Kan, how big is the data and then how fast kita boleh perform the analysis. Sekarang ni isu yang paling penting sekarang ni, yang 3V tu lah, ingat lagi tak 3V? Yang saya kata modal untuk database ni biasa dia cerita 3V tu lah. Volume, velocity, okay, dan sebagainya. Ingatlah 3V tu. Penting. V tu. Yang pertama yang penting, yang pertama volume lah. Of course, sebab kita dalam environment big data. Kemudian velocity and then kemudian kita cerita pasal satu lagi. Saya boleh tengok lah. Okay, kita check balik yang minggu lepas punya tu. Tapi something related to the speed. Sekarang ni orang nak tengok speed. Orang nak cepat. Analyst ni dia tak nak sampai bulan-bulan. Kalau boleh hari ni buat dalam masa setengah jam, 2-3 jam selepas tu dah boleh dapat dah dia punya result. Orang nak macam tu. It's very fast. Kita tak nak yang analyst kita buat masuk data dindong-dindong, kita masuk keluar graf besok-besok baru keluar.
Kita kalau boleh kita nak yang as fast as possible. Okay. BI meets SQL. Okay, BI pun dah pernah sentuh sebelum ni. Sebab tu subjek, dalam subjek tu ada sentuh pasal business intelligent, business intelligent of application. So sekarang ni pun kita dah zaman ni lah, zaman business intelligent ni. Ini pun saya rasa saya tak boleh cerita detail-detail lah. Banyak kali cerita Yahoo, Google, semua dah apply BI ni. Business intelligent. So dia boleh tahu apa kita buat. Sampai satu level besok saya rasa macam tak nak subscribe ataupun tak nak login dah dekat mana-mana Yahoo ataupun Google. Bila kita buat apa-apa je kat situ, dia tahu apa kita buat. Kan? So maybe sometime satu masa nanti kita takut dengan Google nanti. Buat masa ni memang kita akan guna ni. Kan? Sampai kita punya duit dia boleh tahu, sampai kita buat apa boleh tahu, masuk tandas pun dia tahu, pergi makan apa pun dia tahu. Okay, this is what we call business intelligence. Kenapa? Because they combine data retrieval, analysis and also computation. Ini yang you all dah pernah belajar dan coming soon ni akan buat sedikit lah. And this computation are more complex than what we see in OLTP system. Dulu ada OLAP, online analytical processing, kan dah pernah belajar kan dalam 501, 472, saya pernah sentuh sikit je lah dulu. Okay, kali ni kita sentuh lagi. Okay, while using the relational database, masih lagi, contoh kenapa untuk chapter ni je lah. Sebab tu kita tak nak buat SQL yang panjang dah chapter ni je. Sebab sebelum ni kita gunakan relational database management system. Maksud dia relational tu maksud dia table. So kita kena tengok lah macam mana kita at least boleh buat sedikit analisis menggunakan table ataupun relational table ni, relational DBMS ni. Okay, sebab macam saya sebut juga minggu lepas, most of the company especially macam negara kita, negara membangun sebut, bukan negara-negara maju ni, most of the company biasanya kalau dia ada database pun dia akan simpan dalam bentuk table. Itu normal lah. So that's why nak tak nak kita kena faham sikit-sikit lah macam mana kalau dia ada table tu, macam mana kita nak buat analisis gunakan SQL. Okay. So ini sebut tadi DW, Data Warehouse. Okay. So memang kebanyakannya company di Malaysia ni masih lagi bergantung kepada data yang dalam bentuk table, data warehouse dia, and also business intelligence. Okay. And organization found that the SQL select statement wasn't adequately supported their BI application. Kalau kita guna SQL biasa tak boleh lah ni. Setakat cari mean, max, average tak jadilah. Mean, max, average tu dia keluarkan benda yang simple-simple je. Kali ni kita tengok yang sedikit advance tapi taklah terlalu advance. Kalau nak terlalu advance biasanya kalau dalam komputer tu dia memang ada big data punya program saja. Yang itu lagi macam-macam boleh sentuh. Okay, plus analysts were required to possess a complex skill set involved data retrieval. Okay, yang ni pun penting ni. Sekarang ni, untuk you all ni, dah masuk part 5, dah masuk part 6, dah masuk part 7 ni. You all kena concentrate on data retrieval. Macam mana nak retrieve data. Okay, so dah tak nak dah key in data ni. Faham tak? Untuk part 5, part 6 ni, kalau macam-macam you all belajar diploma, belajar masa subjek saya sebelum ni, most of the data tu you all dapat melalui key-in ni. Kan, nak guna SPSS kena key in data, masuk data, cari data. Sekarang ni, you all kena retrieve. Okay, kena ada set, kena ada skill untuk retrieve the data ni. Dalam dunia ni sekarang ni, ataupun dalam zaman Industrial Revolution 4.0 ni, data bersepah. So, isu dia macam mana kita nak retrieve data ni. Itu, this is what we call data retrieval. Mungkin dalam subjek ni saya tak boleh sentuh detail-detail sangat. Kan? Tapi, the idea is how to retrieve the data. Okay, procedural code, coding. Kita boleh buat coding untuk kita retrieve data ni. Okay, external tool usage. Kita boleh guna banyak tools. Dengan nama lain, tools ni software lah. Kan, orang kata software, sistem dan sebagainya. Okay. Kalau dalam dunia IT ni bila sebut tools, software system. Kita ada banyak software yang kita boleh gunakan. Nak bayar boleh, tak nak bayar boleh. Tapi normally kalau kita tak bayar, kita guna yang free-free, dapat data yang limited lah. Kalau nak guna yang data yang nak cari yang big data, 1,000,000,000 data tu kena bayar lah. Itu biasalah tu. Biasa dia orang pun buat business juga. And also business domain knowledge. So sekarang ni kita dah kena tahu knowledge. Okay. Yang penting kalau dulu kita masukkan information dengan data je, sekarang ni kita dah kena tahu knowledge. Ini pun saya pernah cerita dulu knowledge worker dan sebagainya lah. Ni zaman-zaman knowledge ni. Okay, kemudian lepas pada knowledge tu barulah wisdom. Wisdom ataupun experience. Ni pun dah cerita banyak kali. Alright, okay, so this is the basics.
Okay, kita dah pernah buat yang ini, row filtering, gunakan from, where, tak nak cerita lah. Eh, kita filter data kan, eh, gunakan order by. Okay, kemudian kita boleh buat group. Kita dah belajar juga group by, having, eh, dan sebagainya dalam SQL. Cuma kali ni kita akan tambah this one. Okay, kita akan tambah this one. So, analytics. So, kita akan create partition, compute function and order to compute. Okay, ini dia penambahan dia. Yang ni dua ni dah settle. And then after that, barulah kita dapat result. Okay, so but then dia apa-apa pun yang ini basic dia adalah SQL. Kemudian nanti baru kita tengok. Bila kita sebut SQL, masih lagi kita main dengan table. Okay, next lesson, barulah kita buat yang unstructured. Yang ini masih lagi structured setakat minggu ketiga ni. Okay, so far so good. Ada soalan tak nak tanya? Boleh follow tak? Boleh, sir. Okay, good. Yang lain, boleh follow? Boleh, eh? Okay, satu nak pesan. Boleh, sir. Okay, good. Satu nak pesan. Apabila kita communicate dalam Google Meet ni, right? Contoh kalau macam tadi saya tanya, you all jawab kan? Normally, kalau you all jawab, nanti bila saya dah download this file, okay, nanti bila saya download, actually dekat download tu nanti video dekat download tu nanti akan keluar muka-muka. Kalau sekarang ni saya tengah cakap akan keluar muka saya. Kalau kata you all interrupt, masa tengah tanya soalan ke jawab soalan ke, nanti muka you all akan keluar. Okay, isu dia, pastikan yang pertama kalau siapa yang on camera tu, pastikan pakaian tu elok-elok lah. Especially yang perempuan-perempuan ni, kalau tak bertudung sila bertudung. Takutkan nanti saya pun tak perasan, saya pun download, masuk dekat YouTube. Saya pun kalau dah masuk balik YouTube, kadang-kadang saya jarang tengok semula kecuali kalau ada isu. Saya minta you all dia tengok sekali kan. Okay, so nanti nampaklah nanti yang tak bertudung ke dan sebagainya. Yang lelaki pun samalah, sikit-sikit lah rambut tu sikit kan. Especially kalau yang on video. Kalau siapa yang tutup video tu, tak ada masalah sangat, nanti dia akan nampak ikon saja. Ni pesanan lah penaja ni. Takut nanti kan saya terlepas pandang, nanti saya pun masuk ke YouTube, bila YouTube kan habis semua orang tengok. Okay, clear yang tu? Rasanya you all pun mungkin dah tahulah benda ni. Cuma saya ingatkan sekali lagi lah. Okay, ada soalan tak sekarang ni? Tak ada. Okay, saya proceed . Okay, so this is the analytical function yang dah pernah tengok. Yang jelas, tak perlu cerita-cerita ni. Average, count, first, last, max, min, round, sum. Semua kita dah pernah tengok during 5.01. This is what we call aggregate function. Kan? Ni chapter lesson 5 dulu kot kita tengok. Aggregate function. Okay, tapi dia sebenarnya dia analytical function. Cuma dia yang ringkas. Okay, so kalau kita tengok sini average, tak ada apalah. Average value, the return expression je. Kan, ni pun dah pernah buat. Ni pun saya tak nak cerita secara detail lagi. Okay, this function takes an argument, any numeric data types or any non-numeric data type. Okay, so kalau kita nak buat average dulu, biasanya numeric lah data ataupun number. Okay, kemudian kita ada yang ini, yang sekarang ni kita akan concentrate kat sini. Analytical function. Okay, kita akan concentrate kat sini. Analytical function, kita akan buat one by one. Yang pertama over, partition by, order by ni dah pernah jumpa lah, tak ada masalah. Okay, row number, rank and also dense rank. Yang ni kita akan buat sampai end of this session. Okay, kalau over ni dia kata apa? Mandatory to perform specialized analytical function. Okay, ni biasanya yang ni mandatory ni kena ada lah. Bila kita buat SQL nanti kita kena letak over ni. Okay, partition result sets into group. Yang ni kalau kita tengok ni sebenarnya dia akan contoh, dia akan berikan 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3. Kalau kita buat dekat Microsoft Excel ni senang sangat dah ni. Kan Microsoft Excel kan kita boleh grouping kan. Kalau siapa pernah belajar Excel ke dan sebagainya, simple sangat. So data tu kita groupkan aja. So groupkan by apa? By dia punya sets lah. Kalau nombor tu 1, nombor 2. Okay, itu dipanggilkan partition by. Okay, dalam sini kita panggil dia partition by ataupun function dia adalah, mana mouse ni? Okay, function dia adalah partition by. Break the result set into groups. Ini masukkan group mana ni. Okay, so memang benda ni simple je. Cuma ni something new lah ni. Bila kita dah main dengan data yang banyak, nanti kita just perkataan partition by je. Okay, order by, order the rows within the partition. Ni pun tak ada masalah lah. Order maksudnya kita buat sorting. Ini dah pernah belajar. Ini dah pernah tengok ni. Kita buat sort. Okay, row number. Give a running serial number to row in each partition.
Okay, kalau katakanlah dekat sini nanti, dia akan ada something yang kita panggil sebagai row kat sini. Dia akan bagi number. Ni number 1, ni number 2, ni number 3. Walaupun kita dah groupkan, dan akhirnya kita boleh bagi number. Okay, ni number 1, ni number 2, ni number 3, ni number 1, ni number 2, ni number 3. Contoh macam tu. Nanti kita tengok sama-sama. Okay, so maksudnya dia akan bagi row number. Okay, setiap partition tu nanti dia akan ada row number. Jadi, sebenarnya kita lebih kurang macam, dia sebenarnya kalau ikutkan, kita buat dekat Excel tu, Excel tu dah ada dah function ni. Kalau siapa yang pernah belajar Excel, yang kalau you all masuk belajar advance, sebenarnya benda ni mainan je ni. Tapi cuma sekarang ni kita concentrate on SQL. Cuma saya nak you all relate je. Sebenarnya pernah buat benda ni yang macam tu lah. Dah ada. Cuma ada nombor-nombor tertentu je lah yang kita kena gunakan. Okay, ataupun dia panggil function tertentu. Okay, row number settle. Kemudian kita buat rank. Okay. Mana mouse ni? Okay, kemudian kita buat rank. Provides rank to the rows in a partition based on some column value or expressions. Okay, gaps in the rank SQL can occur. Kita akan buat ranking lah pula. Kan? So that's why bila kita buat analisis, biasanya kita perlukan maklumat ni. Ranking ni. Okay, siapa nombor satu, siapa nombor dua, dan setiap partition tu ataupun setiap group tu, dia boleh rankingkan. Okay, dan yang seterusnya kita boleh buat dense rank. Okay, provide ranks to the row in a partition based on column value. Okay, kita nak column tu saja. Okay, or expression without any gaps in the rank sequence. Okay, so kita boleh terpulanglah kita nak buat macam mana. Sebab tu ni nak dinamakan analytical. Bermakna kita akan concentrate one by one. Dan sampai satu masa nanti data kita akan cantiklah disusun. Bila data kita cantik disusun, kita senang nak buat keputusan, nak buat apa dengan data tu. Okay, kita dah tahu dah. Dalam banyak-banyak ni, siapa nombor satu, siapa nombor dua, siapa nombor tiga. So, seolah-olah macam kalau kita tengok hari-hari pukul 5:30 ni memang cantik lah ni. Tengah COVID ni, kita belajar benda ni. Kan? Kalau kita tengok pukul 5:30 petang, ataupun pukul 6 tu, kita akan KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia akan keluarkan list. Kan? Satu lagi yang ranking by country tu, top 3 yang Amerika, Brazil, mana-mana itulah. Kita kat Malaysia ni dah jatuh nombor berapa, dulu dah turun, sekarang ni dia naik balik. Perasan tak? Dan kalau siapa tengok set-set tu nanti, dulu kita dah turun dah, masuk kolom yang ketiga dah. Turun. Bila dah masuk wave yang ketiga ni, gelombang ketiga ni, kita naik balik ranking tu. So maksud dia benda-benda macam tu lah sebenarnya kita nak keluarkan. So kita dah tak nak dah gunakan software-software yang hari ni buat musa ke tulat ke minggu depan baru dapat result. Kita tak nak dah. Kalau boleh benda tu dia boleh keluar dengan sepantas yang mungkin. Sebab macam sekarang ni kan, every day KKM tu mesti dia ada orang, someone, somebody yang akan kerja dia buat analisis tu. Untuk keluarkan graf, untuk keluarkan all this information. Nampak tak? Dekat situ, you all boleh nampak. Itulah kerja you all besok. Yang belakang tabir tu. Tapi kalau you all keluarkan graf tu salah, nanti siapa yang kena sumpah? KKM lah yang kena sumpah. Kan? Itu yang selalu tu kalau kita baca dekat komen-komen tu yang menyumpah-nyumpah yang aku semua tu kadang-kadang puji bila dah naik balik, sumpah balik kan besok dia turun, dia puji balik kan. So yang buat kerja tu orang tak nampak tu yang duk present petang-petang tu. Itu yang kadang-kadang kena tu. Okay? So bermakna macam yang saya sebut itulah, dulu kita gunakan tabir, orang gunakan tabir besok kalau kerja jaga data ni. Kalau salah result, salah lah dia punya decision. Kalau ini kita tengok sikit apa yang buat kat sini. Okay, kita continue. Break. Okay, break ni must be executed prior to analytical SQL statement involving partition by. Partition by to see effects. Okay, cuma dalam case ni, kalau kita dah buat ni, kita tak perlu sangat nak gunakan break ni. Kalau boleh kita masukkan. Okay, bila kita nak partition by. Okay, kemudian tak apa, attribute to break on the same attribute used to partition. Maksudnya kita gunakan untuk buat partition tadi ni lah. Ni partition ni. Okay. Dan ni dia punya, buat dia punya tu break on, statement ID as skip one duplicate to remove break, kita break. Okay, ni tak masalah sangat lah. Ni tak ada isu yang besar sangat untuk break ni. Okay. Just bagi tahu je. Okay, kita akan concentrate on yang seterusnya lah. Kita buat partition by tadi ni. Okay. We place analytical function in the select list. Okay, yang ini pun benda yang quite common juga. Di mana kita nak letak analytical function tadi ni, buat dekat select saja. So that's why kita tak perlu nak letak dekat yang advance-advance yang belakang tu. Semua dia akan, kita akan play dekat select list sahaja. So kalau dulu select ni kita akan select apa? Kita akan select column, betul tak? Ingat lagi tak? Kita select apa? Select column.
Ini yang kita belajar masa 472501. Select column. Tapi sekarang ni kita boleh select analytical function. Selain daripada core column. Tujuan ni untuk apa? Untuk buat analisis lah analytical. Okay, and then kita ada SQL statement. Okay, let's take a look at the basic syntax of analytical. Okay, so kat sini kita ada analytical function. Dan tadilah order by ke, partition ke. Kita ada column. Okay, column list. Apa nama column tu? Salary ke. Macam dulu kita pernah buat apa, department number ke dan sebagainya. Over. Ini ada perkataan over tadi ni. Mandatory Over ni mandatory. And also ordering. Ordering ni maksudnya order by. Ini order by. Nah, ni nak sort boleh tak? Nak sort boleh lah. Ordering ni pun macam apa tu? Kita panggil apa tu? Optional. Nak order boleh, nak sort boleh tak? Nak sort pun tak apa. Tapi normally kita akan sort lah. Normally kita akan sort. Bila buat analisis biasa kita akan sort. Kalau kita just simpan data, kita display data biasa tak nak sort pun tak apa. Okay. So kita akan buat sedikit nanti after this. So this is the partition by. Kalau kita tengok SQL kat atas ni, select employee ID, department ID, salary. Okay. So maksudnya yang ini semua ni punya apa ni? Ini kita punya core column. Ini yang kita buat sebelum ni lah. Kemudian kita sambung lagi. Kita buat average salary over. Ni bila masuk dekat sini ada perkataan over ni. Okay. Ini ada mandatory untuk yang analytical function tadi ni. Okay. Mandatory to perform specialized analytical function. Mesti kena letak over ni. Kalau tak, dia tak boleh buat. Sebab kalau tidak, dia jadi average salary macam biasa je lah kan. Kalau tak ada over ni, average salary ni masih boleh run. Tapi macam biasa je lah. Salary yang biasa yang kita dapat itu. Average dia berapa-berapa dah settle ni tu. Okay. So kita masukkan partition by. Ini pun. Okay. Kita buat ikut yang tadi ni. Kita buat partition. Kita nak breakkan the result into groups. By apa tadi? By department ID ataupun column name nama department tadi. Dan yang ini apa ni? Ini soalan cukup mas ni. Ni apa? Kalau nampak S. Kalau nampak S ni apa ni? Ini department ID apa? Sebab saya boleh jawab ni. Sebab boleh jawab ni. Kalau kita nampak S ni sebenarnya apa ni? Kufu S ni. Ni. Yang ni cepat-cepat. Kalau nak boleh spontan. Seorang pun tak bunyi ni. Tidur orang apa ni? Iqbal dah masuk belum? Syaril? Syaril? Belum lah. Mana orang ni gelap juga. Tak tahu lagi kan? Tak tahu. Okey. Apa nak jawab soalan ni? Average underscore DPT underscore cell. Ni apa ni? Cepat dengan pantas. Lepas tu dah jawab dengan spontan je ni. Halisha mana Halisha? Halisha binti Abu Bakar. Cepat. Apa ni? Cepat. Kita panggil apa ni? Aduh, lupa dah baru 2 semester gap ni. Ai, tak bunyi pun. Mimi mana Mimi? Oh. Kalau jadikan macam tajuk boleh se? Dia nak tajukkan kolom tu. Table tu. Kita panggil apa? Kita panggil apa? Cepat, satu dia ada nama kan? Panggil. Kita panggil apa ni? Apa nama dia ni? Apa term dia? Apa term dia? S ni. S-A-V-G underscore DPT underscore SAL. Habis dah lupa dah. Aina Fariha. Kita panggil apa ni? Ha. Habis dah lupa dah. Nama orang ni nama orang. Dulu saya selalu sebut nama dia. Mula dari huruf A. Dah lupa dah habis. Column. Lupa saya lupa. Ha? Layers, Encik Alias tu, ingat lagi tak? Aduh, kacau korang ni. Ini basic ni, sekarang memang kena buat latihan ni. Tiga dah ni, korang kena buat latihan dah ni. Lupa banyak ni. Okay, kena ingat ni, column layers ni, S ni kan, ni pas dah spontan boleh jawab ni. Bila nampak S ni, column layers, kita gantikan nama dia tadi. Yang tadi jawapan betul lah ni, saya nak term sini. Column layers ni, nama tadi ni, kita gantikan dia. Okay, nak letak S boleh, tak letak S pun boleh. Okay, dah settle. Nanti kita buat contohnya ni. Okay. So at the end of the day, dia akan breakkan macam ni lah. Dia akan breakkan by department ID ni. Dia akan buat group. Nampak tak ni? Okay. Sebab tadi kita buat apa tadi? Yang ini kita buat partition by. Partition by apa? Department ID.
So di sini dia akan groupkan. Itu okey, yang pertama. Yang itu yang pertama dia buat by party, partition, monetary partition dan this one partition by. Okey, yang seterusnya kita boleh tambah order by. Dapat partition by, tambah saja order by. Tujuan dia untuk apa? Untuk kita buat sorting. Itu saja. Jadi ini sama, masih lagi sama. Contoh employee ID, department ID, salary, average salary, bila nampak perkataan over ni mandatory. Ini untuk analytical. Dan kita buatkan dia punya partition by department. Okay, so kita akan partitionkan dia by department kat sini. Okay. Yang biasa jugalah. Kemudian kita order by salary. Dan kita susun dia punya sorting dia tu ikut seller salary. So that's why kat sini bila kita nampak ASC, maksud dia ascending. So yang ini dia akan susun yang paling kecil kepada yang paling besar. Yang ini pun kalau kita nampak dia susun yang paling kecil kepada yang paling besar sebab dia ascending. Yang ini nak tukar di ESC pun boleh, terpulang lah. Okay. Dan jadikan dia sebagai ataupun rename dia ataupun kita panggil dia kolom alias dia kepada average DEPT salary dan datang kepada table mana? Table employees. Okay. Ingat balik. Kena ingat balik. So, ni semua dah belajar, jadi just kena recall balik apa berlaku. Cuma kali ni nampak tak? Cara kita, the concentration kita pada kali ni adalah macam mana kita nak susun kita punya output. Itu sahaja. Kita nak susun kita punya output. Sebab dalam SQL tadi, bila kita query table kita, dulu kita tak kisah sangat pun janji kalau data sudah. Masa 4721, as long as dia keluar, kalau dia ada 14 data, keluar 14, dia okay. Tak kisahlah dia susun ke tidak, dia cantik ke tidak. Tapi kali dia terus susun. Supaya tujuan dia, ada perkataan lain dulu. Readable list, senang dibaca. Ataupun senang kita nak buat analysis. Jadi, kalau kata kita ambil data ni, kita transfer dalam bentuk graf pun, sekejap dia nanti dia boleh dapat. So maksudnya kita tu kau cantik. Sebab tu nanti dia kata dia just read by COVID sekarang ni. Kan yang graf-graf hari-hari luar tu rasanya kalau dia nak buat satu je cik. That's why ni, kita, kalau mana yang partition boleh group, kita group. Terus di end, convert jadi graf. That's why hari ni pun boleh, nak besok pun boleh, nak sejam pun boleh. Sebab benda dah ada. Yang penting, kita punya query tu betul. Okay, this is the issue. Okay, next. Soalan tak sekarang ni? Berapa dah? Pukul 2.38. Ada soalan? Ada soalan? Tak ada. Follow tak? Suara saya sangkut-sangkut tak ni? Boleh? Suara saya sangkut-sangkut eh? Okey, nak saya keluar dulu. Okay, tapi yang lain okey tak? Yang lain boleh tengok. Ya ke? Okey, sekejap ni. Okey, tapi boleh dengar tak? Boleh dengar tak? Sekarang boleh dengar. Boleh dengar, sir. Oh, tapi sangkut-sangkut. Dia tak smooth. Okey, kalau ada problem, just dia tahu je lah. Saya sambung dulu. Okey. So kat mana kalau ada something yang nanti awak beritahu saya. So far boleh dengar? Sebab tu kat saya satu je, saya tak suka kelah petang. Petang ni tak macam mana, entah internet saya laju ni. Dah 100 Mbps dah ni saya subscribe ni. Baru je update sebelum kita start kelas minggu pertama itu. So still juga macam ni. Tapi sebab memang petang ni memang dia akan ada gangguan. Mungkin sebab terlalu ramai orang guna kot. Dia pagi, awal pagi dengan petang. Tapi tak apa. Kalau rasa still boleh dengar, should be okay. Tapi nanti saya harap hopefully bila saya dah download, masuk ke dalam YouTube, hopefully suara dia sama macam apa yang saya cakap lah. So nanti later you all boleh tengok balik dekat YouTube. Okay? Untuk siapa yang ada masalah coverage internet. Okay. So far so good. Saya continue. Boleh? Boleh? Saya takut kalau terlalu nanti keluar dulu masuk balik. Saya continue. Boleh? Boleh. Alright. Okay, so this is boleh Alright, so saya continue. Okay, kita sambung lagi. Kita tambahkan lagi dia punya SQL tu. Kita buat pula row number. Kita give a running serial number to row in each partition. Dalam setiap partition ni kita bagi dia row number. Just kita tambah aja
dia punya SQL. Okay, macam biasa juga, kita go to bawah, select employee ID, department ID, salary, dan dekat sini kita tambah dia row number. Okay, yang atas tadi ni kita buat average, kan? Dekat sini kita buat row number. Still gunakan lagi over. Jangan lupa over ni. Kalau terlupa over ni, dia tak boleh buat analytic punya function. Okay, partition by department ID, order by salary, tak ada masalah. So dia buat partition. Kemudian S, ni maknanya column alias, row number from employees. So maksudnya dia akan tambah dekat sini lah. Ni, okay. Nah, yang ni sebenarnya benda yang sama, cuma dia dah tukarkan nama kepada row number. Jadi sekarang ni, setiap satu group tu nanti dia akan buat row number. Jadi lagi senang kita nak baca. Contoh macam ni kan. So kita akan nampak 1, 2, 3, 4 sampai 6 dan sebagainya. So that's why yang sekarang ni negara-negara yang mana yang dah ter-effect dengan COVID tu senang kita akan nampak. Masuk je data, dia akan release balik row apa tu, row number ni. Jadi kita tak payah nak buat banyak kerja. Nak kena check satu-satu. Dia akan automatically dia akan set the row number tu. Kan? Banyak je data kita dekat sini, dia akan tukar-tukar lah. So that's why kita, kalau kita tengok berdata tu jadi cantik. Itu sebahagian daripada analytical. Okay. Memang kenalah tu. Musim-musim COVID cerita benda ni. Okay, dan kita akan rapat. Okay, this is what we call row number. Row number. Yang ini mungkin by net, by country. Kalau kita boleh buat by continent. Apa tu? Continent apa? Allah, benua. By benua contohnya. So ini benua Asia, benua Amerika dan sebagainya. Lepas kita buat pula ranking untuk row nanti ni. Kita buat row lah. Row number 1, 2, 3 dan sebagainya. Okay. So this is what we call as a row number. Okay. So far so good. Boleh dengar suara tak? Boleh dengar Boleh, sir. Okay, good. Okay, good. Alright. Partition tu macam tak faham lagi, sir. Partition tu macam tak faham. Yang atas ni. Ni. Yang awal-awal tadi. Yang awal tadi ke? Yang tadi. Okay. Yang kedua tadi. Yang kedua. Okay, this one. This one, partition ni. Nak saya ulang? Okay. Saya padam balik. Sebab tadi tersangkut-sangkut ke ataupun macam mana? Yang jadi tak faham ni. Oh, okay, saya ulang Sekarang ni okay dah? Okay dah. Saya ulang. Saya ulang kat partition ni. Tak apa, kita ada banyak masa. Slide ni pun dah nak habis dah. Okay, saya ulang balik. So kita tadi, kita dah ada kita akan buat analytical function. Okay. So ini adalah antara analytical function yang kita boleh buat lah. Over, partition by, order by, row, rank and dance rank. Okay, cuma saya sebut tadi kalau kita bacakan balik, over ni mandatory. So bila kita nak buat analytical function, mesti kena ada perkataan over ni. Okay, dan kalau kita contoh kita nak buat partition by Okay, kita tengok partition by. Okay, kat sini, partition by. Okay, so ni macam biasa. Yang pertama kita select. Sebab tadi dia sebut dah analytical function ni semua duduk dekat select. Jangan pergi buat dekat where, jangan pergi buat dekat from, jangan pergi buat dekat order by ke group by ke, tak ada. Dia semua duduk dekat select. Okay, yang pertama kalau kita tengok rules kita masa 501472, select ni kita select apa? Kita select column. Ini yang normal lah. Yang dulu kita tahu dah kita select column. Okay, so of course kita akan select column employee ID, department ID, salary. Ni biasa. Ini kalau kita buat SQL biasa, kita akan select column macam ni je lah. Okay, kita ada employee, department, salary. Okay, cuma sekarang ni kita nak masukkan average. Kat sini tadi ni kan dia ada average ni. Kat sini kan dia boleh buat average count dan sebagainya ni. So hari ni kita tengok average je. Okay, kita masukkan average salary. Dan kita akan nampak satu perkataan over ni. Bila ada over, maksud dia ini adalah analytical function. Di mana bila kita nak buat analytical function, over ni mandatory. Tadi dia sebut over ni is a mandatory to perform a specialized analytical function. Okay, clear Mana datang over tu? Kenapa kena letak over? Mandatory untuk kita nak perform analytical function ni. Okay, so kita dah buat over tadi, and then dalam selepas over tadi kita nak buat partition. Partition by ni maksudnya kita nak buat, kita nak groupkan dia. Okay, kita nak groupkan kita punya output tu tadi. Kalau contoh kita nak groupkan by department kan, department 10, department 20, department 30 dan seterusnya. Okay, dalam case ni pun dia akan groupkan kolom apa? Kolom department ID.
So that's why dekat sini kita nak groupkan yang ini. Department ID. Okay. Terus seterusnya. Dan akhirnya kita akan buat, bila kita buat S tadi ni, bila kita buat S, kita tahu dah S tadi ni sebenarnya adalah kolom layers, maknanya dia tukarkan AVG sampai ID tadi ni kepada perkataan AVG underscore DEPT underscore SL. So dapatlah yang dekat sini ni. Okay. So at the end of the day, bila kita, okay, from table employees lah. From table employees. Jadi bila kita enter, kita run, kita akan dapat output macam ni. So yang ini ada masukkan dengan partition. So maksud dia, dia akan partition untuk setiap department tadi ni. Okay, dia akan partitionkan apa? Dia akan partitionkan department ni lah tadi ni. Okay, sebab tadi partition tadi by department ID. Jadi dia akan partitionkan yang ini. Okay, so far boleh faham tak? Okay, nampak tak? Dia akan partitionkan 10, 20, 30. Dengan nama lain, di group dah lah table ni. Jadi at the end of the day, bila kita baca table ni, bila kita dapat output ni, yang kita nampak je output ni, oh, senang nak baca. Ha, kita tahu dah. Yang ini dah partition. Ada 1, 2, 3, 4, 5 sahaja department. Walaupun data kita macam saya sebut dulu lah. Data yang dulu-dulu saya sebut, data berjuta-juta pun tak apa. Eh, tapi bila kita dah group kan, yang kita nampak 5 je lah. Eh, yang main dia. 10, 20, 30, 40 dan 50. Okey, setakat ni ada soalan tak? Boleh faham tak setakat ni? Ha, so, partition tadi guna dia. Ha, partition dia tadi guna dia untuk buat group by. Okey, kita nak group kan. Ha, tapi dalam kes ni kita gunakan analytical function. Ha, okay, itu je beza dia. Dulu kita ada perkataan group by tu. Tapi bila group by yang dulu tu, dia just group macam tu je. Eh, nanti dia bersepah. Dia sebab yang di group by nanti kita sambung-sambung lagi cerita dia. Okay, so next nanti, lepas kita dah buat partition, kita boleh buat order by. Okay, maknanya bila order by tadi ni kita boleh sortkan dia. Okay, tadi dah group kan? Kemudian kita sortkan lah. Ni yang paling kecil sehinggalah kepada yang paling besar. Okay, cuma tambah perkataan T-shirt by department ID order by salary ascending. Kalau ascending A to Z, kalau descending Z to A. Ha, itu je lah. Yang ni pun benda biasa lah ni. Eh, kalau order by ni dah dulu pun dah pernah tengok dah. Eh, dah belajar dulu. Eh, order by tu tak isu lah. Sending dia dua je. Sending ataupun descending. A to Z ataupun Z to A. Okay. Dan masih lagi sama. Eh, maksud dia masih lagi sama. Cuma dekat sini kita dah nampakkan dia buat sorting. Jadi kalau kita nak baca pun dah lebih, data kita lebih cantik lah. Nampak tak? Itu tujuan dia. Kita buat analisis ni supaya kita boleh baca data tu dengan senang. Itu tujuan analisis. Kan? Kita nampak. Maksud dia spontan ni kita nampak ni, kita tahu data tu apa dan kita boleh buat kita punya apa tu, assumption sendirilah kalau perlu. Dan kalau katakan orang yang bertanggungjawab ni, dia kena buat decision. Okay? Right. Setakat ni okey dah. Order by okey eh? Dia sambung je. Order by tu dia sambung je. Okay. Boleh? Setakat ni okey? Boleh. Okay, kita sambung. Okay. So, bila once dia dah buat order by tadi, kali ni kita nak buat row number pula. Row number tadi tujuan dia untuk apa? Give a running serial number to rows in each partition. Kita nak bagi dia, saya padam dulu lah. Saya ulang balik eh. Okay. Alright. Okay, macam biasa juga, kita select apa? Kita select column, iaitu employee, department, salary. Kali ni kita cuma tukar dia jadikan row number. Tadi kita gunakan apa tadi? Yang atas ni kita gunakan apa? Average salary. Kali ni kita gunakan row number. Dan ada lagi perkataan over. Bila over ni maksud dia mandatory untuk kita buat analytical function. Okay. Dan dalam tu kita gunakan partition by department ID. Macam biasa juga dia partition by department ID. Maksud dia partitionkan department ni. Okay. Macam tadi jugalah dia partition dan dia orderkan by salary. Kita nampak dah salary yang tadi ni. Okay. Sebabkan dia tak tulis ascending ataupun descending, kita nampak dia order by ascending. Okay, nampak kan? Kecil kepada besar. Okay, dan akhirnya dia tukarkan tadi ataupun dia rename the whole row number tadi kepada as a row kat sini ni. Okay, row number ni. Okay. Dan akhirnya kita akan dapat lah untuk setiap satu group. Okay, ni satu group. Kan, kita akan nampak dia punya row number kat sini ni.
So kita akan nampaklah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1000, 1000 lah. Ada 10, 10 lah. Jadi dia akan susunkan ikut row number. Okay. Untuk setiap group. Itu maksudnya tadi ni. So, saya ulang eh. Benda simple je. Nanti kalau you tengok balik, oh ni macam ni je sebenarnya. Okay. So dia akan give a running serial number. Give a running serial number to row in each partition. Okay. Cuma soalan biasa saya tanya ni apa guna dia. Tapi saya rasa penggunaan dia ni banyak ni. Contoh macam sekarang ni macam saya tadi lah. Yang zaman-zaman COVID ni macam graf keluar every day. Jadi kalau kita dah dapatkan satu konsep macam mana kita nak analyse data ni, senang je. Masuk data towards the end dia akan susun sendiri lah, sebab kita dah ada function-function yang kita boleh query kat sini. Okay, this is row number. Okay, kemudian kita nak buat rank pula. Okay, rank ni apa? Rank ni tadi dia sebut apa? Provide rank to the rows in partition based on some column value or expressions. Okay, so apa dia buat kat sini? Macam biasa juga, select employee ID, department number, salary. Dia gunakan row number tadi macam biasa, yang ini. Dia gunakan row number. Over partition by department ID, order by salary as row. Sampai sinilah. Okay, so dia akan combine. Row number pun ada. Kemudian the next one dia akan buat rank. Okay, rank pun dia akan buat rank. Masih lagi ada perkataan over ni. Tujuan dia untuk apa? Sebab ini adalah analytical tool. Jadi rank ni nanti akan pergi ke sini. Ini untuk rank. So dia rank apa? Dia rank partition by department ID, order by salary as rank employee. Okay. So dekat sini dia akan buat ranking. Okay, apa maksud ranking? Apa beza ranking dengan row? Dia tengok apa beza ranking dengan row. Okay, kalau kat sini tak ada masalah. Sama. Ini sama. Ini sama. Satu, dua sama. Sebab salary tadi ni sama. Berbeza. Tapi bila masuk dekat sini, nampak macam sama. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Sebab setiap value ni berbeza-beza. Okay. Bila dah masuk dekat sini, kasih bawah kita nampak. Okay. Especially bila data kita banyak. Okay. Dia ada gap. A gap in the rank sequence. Okay. So maksud dia ada gap kat sini. So nombor ni ada 22 dengan 22 ni sama. Okay, kalau ikut row, dia akan bagikan 1, 2, 3 sampai 10 lah. Tapi nilai ni sama. Value ni sama. Value bawah ni pun sama. Jadi dekat sini yang digunakan rank. Okay, yang ini nombor 1, yang ini 2, 3 tak ada sebab dia ni dah ambil 3. So contoh macam kalau kita tengok macam pemenang pingat kan, kadang-kadang. Bila markah sama, tiba-tiba ada orang dapat gol. Dua orang dapat gol. Sebab markah dia sama. Tak bagi, tak boleh. Jadi dia bagi dua orang jadi gol. Ataupun kadang-kadang dua orang dapat silver, dua orang dapat rank, dapat apa tu, bronze dan sebagainya. Sebab markah dia dah sama. Jadi kalau kita nak tiga orang saja yang boleh dapat poin, mungkin kat sini lah satu, ni lah tiga orang. Sebab normally kita ada mas, ganser. Tapi sebenarnya yang dua lagi, dia punya markah sama. Dia sebenarnya nombor dua. Okay, itu maksud dia. Dan kalau tengok kat sini nombor 3 tak ada. Kenapa nombor 3 tak ada? Yang sebenarnya dah mewakili nombor 3 ni. Ini row nombor 3. Tak ada bang. Yang ini row nombor 4. Okay, sebab disebabkan yang ni sama, yang ni pun nombor 4. Jadi nombor 5 dah tak ada. Okay, perasan tak? Nombor 5 tak ada. Dia terus start sini nombor 6. Dan seterusnya lah. Kalau 6 ni banyak ni, dia last sekali nanti nombor 11, nombor 7, 8, 9, 10 tak ada. Dekat sini dia terus pergi nombor 11. Kalau kata ada data yang lain lah, dia akan pergi sini 11. So kat sini dia panggil rank. Dia panggil rank. Tapi kena beza lah rank dengan row tadi ni. So that's why basically kalau kita buat rank dan row ni, kita letak side by side. Supaya kita boleh buat comparison. Kita boleh buat comparison. Cuma keperluan data yang banyak lah. Kalau data sikit ni mungkin kita tak nampak kesan dia. Macam yang data yang kita akan main-main nanti ni, macam tak nampak kesan dia sangat. Sebab 14 row ni kan. Dia macam tak berapa nak effect. Tapi kalau faham yang ini, InsyaAllah boleh buat. Okay. Setakat ni ada soalan? Setakat ni ada soalan? Boleh faham eh apa beza row dengan rank tadi ni? Boleh? Ataupun suara saya putus-putus lagi? Ada putus-putus juga tapi boleh faham. Tak ada seorang pun jawab ni. Okey tak? Boleh. Boleh faham eh? Okey. Alright. Hopefully boleh faham dalam petang-petang ni. Minta maaf lah kalau suara putus-putus. Mungkin connection sebagainya lah. Ada isu juga ni. Okey.
tersambung sikit je lagi. Okay, dance rank. Okay, kalau macam tadi ni, kita nampak nombor 3 hilang, nombor 5 hilang. Kan, tiba-tiba 6, 7, 8, 9 hilang, kita terus pergi 11. Okay, kita boleh pula buat, dia panggil dance rank ni. Okay, provide rank to the rows in the partition based on some column value or expression without any gaps in the rank. Maksudnya tadi, tak adalah nombor 5 tu hilang, nombor 6 hilang, nombor 7 hilang dan sebagainya. Okay, ni panggil dance rank. Okay, apa dia punya, apa tu? Simple je, tukarkan perkataan ni je lah tadi. Okay, so macam biasa juga, select employee ID, department ID, salary, kita buat row number macam biasa. Row number untuk yang ini. Okay, kemudian dah buat sampai partition, kita buat dance rank saja. Tadi rank saja kan? So maknanya lepas ni terpulanglah nak buat dance rank ke ataupun nak buat rank saja. Kalau data kita banyak, better buat dance rank. Okay, so dia akan tulis dekat sini. Dia akan baca yang ini. Cuma perbezaan dia apa? Yang ini tadilah. Kita masih lagi dapat macam sama, 1, 2, 2, tapi kali ni ada 3. Tadi tak ada 3, dia terus loncat ke 4. Jadi dekat sini tak adalah, dia nampak dia terloncat-loncat tu. So 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 4, nanti yang ada next tu 5, 5, 5, 6, 6, 6, 6. Okay. Itu sahaja beza dia. Itu sahaja beza dia. Jadi terpulang pada kita lah nak guna apa. Terpulang pada kita nak guna apa. So beza dengan tadi tu, satu kita buat macam ni. Satu lagi tadi, nombor 3 ni hilang, dia terus pergi nombor 4. Kalau kita buat dance rank, oh kita boleh nampak sekuen dia tu betul-betul. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 4, 5, 5, 5. Okay, macam tu lah. Jadi, terpulanglah pada keadaan semasa. Bila masa kita perlu gunakan dance rank ni, bila masa kita perlu gunakan rank sahaja. Okay? Alright. Setakat ni ada soalan tak? Setakat ni ada soalan? Tak ada. Okay, saya sambung sikit lagi ya. Soalan? Tak ada. Okay, good. Okay, so untuk yang ni, ni dah biasa tengok kan ni. Kan, ni pun saya tak nak cerita detail-detail lah ni EAD ya. Cuma pentingnya EAD adalah sebab kita simpan dalam ni ada table, ada entity. Okay, so dia ada sales, macam biasalah sales ni akan jadi bridge. Kemudian dia ada product, dia ada time, ni semua sambung ke bridge lah ni. Customer, employee, store, ni pun tak nak cerita lah. So yang ini bridge lah ni kan. Ataupun kalau tengok yang ini dia panggil star schema. Kan, ingat lagi tak term ni? Star schema ni. Sebab dia ada pecah-pecah. Ingat, sir. Okay, good. Fx pergi kepada dimension. Okay, tu tak payah ulang lah. Saya cerita lebih ringkas dia. Okay, so apa yang kita perlu buat kat sini? Ranking function ni. Okay, so rank is a simple analytical function that does not take any column list argument. It returns a number or rank base. Macam tadilah cerita atas tadi. On the ordering rows, the ordering is based on the defined condition. Okay, jadi tak ada masalah sangat. Nanti kita akan buatlah gunakan rank ataupun apa. Ni coding ni lebih kurang sama macam kat atas tadi. Cuma kalau kita buat yang dia nampak dekat sini ni, dia based on table atas ni. So dia akan based on table ni. Table description, ID description, okay, dan sebagainya. Kemudian kita buat ranking. Okay, dan kita orderkan ranking tersebut. Dalam table apa? Daripada table DIM product. Dalam table. Okay, sama macam dekat atas tadi. Nanti kita tengoklah dalam, kita gunakan SQL. Okay, the order by clause is mandatory in the rank function. Okay, so dari sini pun dia sebut tadi, order by mandatory. Bila kita buat rank, mesti kena letak order by. Sebab dia sebut, mana pula mouse ni. Okay, ni dia. Okay, bila kita buat order by ni, dia mesti mandatory dalam rank function. Okay, so kena hati-hatilah ni. Kalau tertinggal order by, takut dia tak boleh run. Okay, the result is in ascending order. Pun saya rasa yang ini pun saya tak perlu cerita detail. Tadi dah cerita dekat situ, rasa boleh nampak. Yang ini cuma dia bagi contoh je lah. Okay, yang ini kita akan buat rank tadi ni. 1, 2, 3 dan sebagainya. Okay, ni sebab kita gunakan rank order. Okay, ni, yang ini you all kena double check balik. Sebab nanti bila ada, setiap lagi nanti ada latihan. Ada latihan yang akan gunakan benda-benda yang macam yang saya tunjuk ni. Okay, kemudian kita ada dance rank tadi. Beza dia apa tadi? Kita nak allowskan gap tadi between group. So contoh tadi 1, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4. Jadi dia beza dengan rank saja 1, 2, 2, 3, tiba-tiba 4, 4, 4, 4, tiba-tiba 6, 5 dengan 3 hilang. Itu beza dia. Yang ini rank saja, yang ini dance rank. Okay, itu je beza dia. Right. Dan the result ni samalah macam tadi juga. So kita akan nampak
Yang ini kalau gunakan rank, dia akan hilang 3 kat sini, akan hilang. Tapi bila kita guna dance rank tadi ni, dia akan still ada 1, 2, 2, 3, 4. Itu je lah beza dia. Cuma macam saya sebut tadi, yang pertama, siapa nak baca data ni nanti ni? Siapa yang nak baca, siapa yang nak analyze data ni? Bila siapa yang nak analyze data ni, dia kena faham konsep ni. Bila masa perlu gunakan rank, bila masa perlukan dance rank. Okay, dan orang yang nak baca tu pun mesti kena ada knowledge. Apa tu? Statistik ni. Okay? Right. Row number macam tadi, ni cuma contoh saja. Nanti mungkin you all, kalau kata you all nak buat latihan ni nanti ni, boleh gunakan table ni. Okay, dan boleh gunakan SQL yang dia lah. Okay, nanti akan ada satu lagi exercise lah, lebih kurang macam ni juga. Okay, row number is different than ranks, dance rank ataupun rank. Tadi saya dah cerita, row berbeza. Okay, sebab apa row tadi, dia just, apa tu, keluarkan row saja kat sini ni. Mana row? Okay, 1, 2, 3, 4, 5 dan sebagainya. Ni row number ni. Dia akan ikut je turutan dia. Okay, row number dia akan ikut saja turutan. So, saya rasa yang atas tadi dengan yang bawah ni lebih kurang sama je cerita dia. Okay, beware. Many mistakes are made by misuse of row number. Okay, on database with non-unique argument. Okay, we commonly use rank function when filtering data. Okay, so that's why soalan dia, bila nak guna row, bila nak guna rank. Nah, terpulanglah pada kita. Tapi normally kalau kita tahu rank ni, biasanya better guna rank je lah. Okay, kalau row tu nanti sebab dia akan list kan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, macam tu je. Kalau nak buat comparison tak apa, letak side by side. Saya letak sebelah-sebelah. Sini row, sini rank. Okay. Yang ini pun rasanya tak ada isu sangat sebab tadi saya dah cerita. Nanti you all double check balik lah. Perkataan-perkataan apa yang perlu, bila masa apa yang wajib, contoh macam perkataan over ni tadi ni. Okay. Dan sebagainya. Yang itu perlu ada lah. Okay. Kemudian kita ada the result kat sini. Okay. Settle. Sama juga. Okay. Rank unit tadi ni. Okay, so just nice, cantik, pukul 3. Dalam masa sejam kita dah boleh habis. Jadi sekarang ni saya rasa macam saya explain awal-awal tadi, kita sambung je terus untuk lab session ni. Maksudnya kita terus gunakan, kita terus buat untuk sedikit apa tu, testing lah kan. Untuk setiap analytical function tadi, kita gunakan Oracle Apex. Okay, sampailah pukul 4 nanti. So hopefully boleh settle ni, boleh settle awal ni. Mungkin dalam half an hour boleh settle ni. Okay, soalan yang pertama. Semua dah install ke tidak Oracle Apex tu? Siapa ada masalah boleh tanya sekarang. Saya boleh settlekan sekarang. Kalau tak ada masalah, saya assume semua dah boleh install. Saya boleh guna je kan? Boleh. Selagi dia tak tu, kadang-kadang bila lama tak guna, bila you buka balik, nanti takut dia tanya, dia suruh rename password. Okay. Kalau siapa yang terkena tu, yang lama-lama tak buka, tiba-tiba buka semula, nanti dia minta tukar password. Okay. Dulu ingat letak, kita letak password semua sistem. Kalau dia suruh rename, kalau saya senang je, letak sistem satu. Letak sistem satu. Kemudian nanti mungkin dalam masa beberapa bulan, nanti kan dia minta kita rename lagi password. Ha, so kita patah balik ke sistem balik. Macam tu je lah. Kalau saya buat macam tu je. Sistem satu. Satu patah balik macam tu lah. Kalau katakanlah diminta tukar password, benda tu nanti kadang-kadang memang diminta tukar password sebab kita lama tak guna, ataupun mungkin dia dah sampai satu masa diminta kita tukar password. Tapi selagi dia boleh guna, tak ada masalah. Dan kita pun mungkin boleh gunakan table yang sama lah, yang table kita buat testing dulu tu. Okay, semua tak ada masalah saya proceed Kalau tak ada masalah, saya proceed dekat sini. Ada siapa yang macam baru jumpa ke Oracle Apex tu, yang daripada kelas saya ni tak ada isu lah. Yang saya risau ni, Syarif pun tak ada masalah kan. Syarif dengan Iqbal dah hilang terus ni. Okay, yang lain tu semua dah pernah tengok lah sebab semua daripada kelas saya. Okay. So, jadi saya pun tak perlu nak panjang-panjangkan cerita dia. Okay, kita masuk balik, kita login balik. Okay, ni masa siapa yang dah pernah masuk tu tak ada masalah. Kita login semula. Okay, kemudian kita go to SQL Workshop. Kalau siapa nak ikut saya boleh follow. Okay, kalau tak nak follow, tak apa. Tengok dia dulu saya buat. Hopefully tak ada error lah. Saya cuba buat dulu. Nanti bila saya dah upload semula video tu, nanti you all boleh tengok semula lah. And then you all boleh follow macam biasa. Okay, go to SQL command ni. Okay, so kita buat yang pertama dulu lah. Yang ni sebab ni susah nak cut and paste ni. Saya tak boleh nak cut and paste. Saya kena tulis balik ni sebab ni duduk dalam gambar. Okay, ikut saya lah sama-sama kita tulis. Okay, kita start dengan yang ni dulu. Kita start dengan partition by tadi ni. Okay,
kalau nak senang kita buat sebelah-sebelah. Okey, contoh-contoh. Okey, so kita buat select. Kalau kat situ kita ada EMPNO. Ini pun saya rasa tak ada isu lah. Dah lama sekali dah. DEPTNO, department number, salary SL. Okey, saya buat dekat bawah dia lah supaya nampak. AVG, salary SL, over. Ni perkataan ni yang penting ni, over ni. Okey. Over parenthesis partition, jangan salah je. Kalau saya salah je, tolong tengokkan. Partition by DEPTNO, department number, kita tutup balik. Okey, saya tambah, saya buat ke bawah ni. Okey, nak letak S pun boleh, better letak S supaya kita tahu itu adalah kolom alias. Okey, jadikan dia AVG underscore DEPT underscore sale. Okey, daripada table mana? From table EMP. Alright, kita cuba run. Okay, once kita run, hopefully tak ada masalah lah. Kalau saya salah pun, mungkin ada silap sikit kat mana-mana. Okay, so kita akan dapat something macam ni. Okay, bermakna dia akan buat partition based on kita punya department number. So, kita akan nampak kat sini 10. Okay, kalau tak cukup, atas ni kita boleh open lagi lah. Buat open 20, kita run semula. So, kita akan nampak dekat sini. Okay, kita ada 3 je department. 10, 20 dan 30. Dan untuk yang ini mungkin tak nampak isu sangatlah sebab dia average kan. Average semua sama. Ini tak ada isu. Semua average je. Eh, jadi tak ada masalah yang besar sangat. Okay, kita tengok pada contoh yang kedua. Okay, ada yang nak buat tak? Nak buat saya hold dulu sekejap. Ataupun boleh tengok dekat nota tu buat macam saya lah. Kan buat sebelah-sebelah macam ni. Okay, letakkan di sebelah-sebelah. Okay, so nanti boleh copy. Yang ni tak boleh nak copy. Okay, so kita akan dapat disebabkan kat sini ada library. Jadi yang kita nampak kat sini semua samalah 296. Okay, kita tengok yang seterusnya. Okay, apa yang ada lagi seterusnya? Okay, lepas dekat sini kita dah buat, kita order by. Cuma dalam kes ni kita tak nampak lah sebab apa, data kita ni hampir sama je. Okay, tak apa, kita cuba juga. Partition by department number. Kita tambah sikit je lagi kat sini. Order by, okay, salary SL. Okay, tak yang letak LC pun boleh, tak ada letak pun boleh lah. Okay, so tak ada letak pun tak apa. Okay, order by salary. Okay, SS average underscore department SL from employee. Okay, kita cuba run. So tambah kat sini je, order by. Okay, kita run. Okay, kita run. Oh, sorry. Stop. Pergi ke sini pula dah. Okay, kita run. Dan kita akan dapat jawapan dekat sini lah. Eh? So, macam mana dia buat? Dia akan orderkan kita punya salary tadi. So, kita nampak ada dekat sini sebab kita letak ascending 1,300, 1,875, 29 hinggalah kepada yang daripada kecil hinggalah kepada yang besar. So, dia akan buat ikut group. Yang ni group 20. Okay, dan dia akan order by 800, 950 sampailah 2175. Okay, so nampak kat situ eh? Jadi senang sikit lah kita nak baca. Okay, cuma kita tak boleh lah dapat macam display yang tadi tu. Okay, yang tu nanti kita kena letak split dan sebagainya, tu tak payahlah. Okay, setakat ni ada soalan tak? Boleh dah? Okay, partition dan order. Dia simple je. Okay, ada soalan tak sekarang ni? Boleh buat? Kalau siapa nak try tu boleh dapat tak? So, kalau you follow betul-betul, jangan buat silap, insyaAllah boleh buat. Boleh eh? Setakat ni okey? Boleh sir, dapat. Okey, dapat. Good. Okey. The next one, kita akan buat row. Okey, row. Kita tukar je row tadi ni. Average ni kita buang. Kita akan buat row eh. Row number. R-O-W underscore number. Okey, kemudian parenthesis. Tutup, buka. Over. Partition sama, department number. Order by salary S row number. Tukarnya ni lah. S row number from EMP. Okay. S row underscore number. S. Okay. Kita try. Kita run. Okay. Kita akan dapat macam tadi juga. So dia akan follow row number untuk setiap group tadi. Ini 10. 1, 2, 3. Ini untuk 20. 1, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya lah. Ini untuk yang department 30 tadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, yang ini dia panggil row number. Okey, jadi at the end of the day, kita tahu dah, oh senang nak baca. Kalau kita translate macam saya sebut tadi, kita translate dia jadi graf pun, eh senang je nak tengok balik. Okey, saya hold sekejap, 1 minit. Nak buat, cuba try, cuba buat sama-sama. Kalau siapa yang dah boleh tu, should be okay. Jangan buat silap je lah. Eh, jangan type salah je. Eh, dan kita boleh nampak. Dan tadi pun saya dah cerita apa fungsi dia. Okay, next. Kita buat rank pula. Tukarkan row number tadi dan juga kita masukkan rank number. Kita tambah rank number tadi. Okay, so dekat sini tadi ni kita buat comma. Kita masukkan R-A-N-K, rank over. Okay, buat semula partition by DEPTNO. Okay. Banyak sangat tak? Order by salary. Okay, kita tutup balik. S. Nak bagi nama apa sini? Okay, kita letak sini rank saja. R-A-N-K. Kalau nak buat huruf besar, buat huruf besar lah. Itu tak apa lah. Itu cerita kemudian. Eh, from employees. Okay. Kita double check. Right. Double check balik. Select employee number, row over partition, comma, rank over partition, department number. Okay. So, kita run. Alright. Dapat jawapan. Pun sama macam tadilah. Eh, so, kita akan nampak dekat yang ada bezanya dekat 20 ni. Okay. Ni pun macam tak apa nampak beza. Sini boleh nampak. Okay, sini boleh nampak yang tadi tu. So, maksudnya kita dah ada, kita groupkan by department 30. Kita dah ada row tadi, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan kita ada rank. 1, 2, 2, 3 hilang. Eh, bila 3 hilang, dia tak tulis 3, dia terus pergi kepada 4. Sebab yang ini nilai dia sama. 1, 2, 5, 0, 1, 2, 5, 0. Okay, so apa kita perlu buat? Next, kita kalau perlu buat, kita tukarkan kepada dance rank. Tukar sahaja rank tadi kepada dance rank. Dance underscore rank. Yang ini pun kita tukarlah sikit. B-E-N-S-E underscore rank. Okay, kita cuba run. Okay, so output dia akan berbeza. So dekat sini ada nombor 30 ni. Barulah kita nampak nombor 3 tadi ni. Berbeza dengan yang rank saja. Sini kita nampak 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya lah. Yang sama, dia akan sama. Tapi nombor 3 masih keluar. Beza dengan rank tadi, nombor 3 ni tak ada. Dia terus pergi nombor 4, nombor 5 dan juga nombor 6. Eh, sebab dia follow sama macam row tadi. Okay, laju sangat ke? Setakat ni boleh follow tak? Setakat ni boleh follow tak? Okay, boleh follow tak setakat ni? Ada soalan tak? Boleh sir, boleh. Okay, kalau boleh, yang untuk hari ni sebenarnya dah settle lah ni. Setakat ni je dah dulu, dah settle. Okay. Jadi saya rasa kalau tak ada masalah, kalau tak ada isu, yang pertama you all dah test, dah try, mungkin Oracle pun tak ada masalah. Saya harap tak ada masalah lah untuk install Oracle ni. Jangan tanya saya dekat WhatsApp. Saya open kat sini supaya saya boleh tunjuk. Kalau tanya kat WhatsApp kan benda-benda yang technical, nak saya nak kena print screen gambar jadi leceh. Better kalau tanya kat sini, saya tunjuk terus. Saya harap tak ada isu lah untuk installation tu. Jadi bila you all boleh guna, boleh nampak kat sini. Okay. Perkara yang seterusnya. Nampak macam kita boleh habis awal hari ni. Nota ni pun sikit je. Okey, apa yang saya akan buat nanti. Ada dua. Habis bateri. Sekejap pun dah habis bateri ni. Okey, ada dua file yang nanti saya akan letak di dalam assignment. Okey, under assignment. Satu file dia nama SQLEX. Saya tak tukarlah nama ni kot nanti. Satu lagi SQL Analytics. Okey, SQL Analytics. Okey, apa yang you all perlu buat. Yang pertama, ada you all nampak kat sini ada salesman, ada customer, ada order. Okay. You all kena create table ni di dalam Oracle sebab table ni tak ada. Masukkan data yang ada dekat sini ni. Follow je data yang ada dekat sini. Tak payah banyak, follow je. Okay, order. Kemudian, okay, kat sini dah sebutlah, write a query which will retrieve the value of assessment, ID of assessment, getting order from the customer in the order table without any repeats. Okay, jadi saya nak you all jawab soalan ni. Oh, macam banyak ni. Saya tengok itu. Okay, write SQL statement, display name and city, who belongs to the city, Paris. Okay, tak ada masalah ni, benda simple-simple je ni.
Okey, benda simple-simple je. Ini untuk refresh balik je. Okey. Saya nak suruh jawab, siapa yang dah biasa dengan saya tu, dia dah tahulah. Bila dah, untuk setiap soalan tadi ni, you all dah buat dekat Oracle, nanti cut and paste balik ke dalam soalan ni. Cut and paste balik soalan ni untuk setiap jawapan ni. Okey. Ni untuk kita refresh balik lah yang minggu lepas dengan minggu ni. Okey. Dah siap yang ini. Soalan yang kedua ni. Yang kedua ni. SQL Analytics ni. Okey. By using windowing function, demo, product, ID, category. Okey, saya skip yang ni lah sebab dah terlalu banyak ni. Dah terlalu banyak tadi. Yang ini saya skip dulu. Yang ini tak payah buat. Sebab yang ni kalau nak buat nanti dia all kena buat table, demo, produk apa semua tu lah. Okay. So, yang ni skip dulu. Dengar apa yang ni skip. Siapa nak buat, siapa rajin buat, buatlah. cuma yang untuk salesman tadi ni, sebab dah ada dah table yang dah buat dekat sini tadi ni. Okay. Yang dah you all dah create dekat sini tadi ni. Jawab lagi soalan yang sebelah sini ni. Okay. From the table, salesman, customer and order. Yang kat sini baru kita tengok ranking. Okay. Grade. Show the ranking salesman, cluster dan sebagainya. Ranking highest, purchase dan sebagainya. Okay. So yang ini akan gunakan yang analytical function. Okay. Clear eh? So benda ni saya akan upload pada hari Rabu nanti. Okay. Jadi hari Rabu tak ada kelas. Hari Rabu tak ada kelas. Buat benda yang sama je. Saya cerita nanti untuk hari, untuk session yang minggu ni dah okay, settle lah ni. So hari Rabu tak ada kelas. Dalam pukul, sebelum pukul 2 nanti saya akan upload. So you all tengok pada soalan, tengok pada table-table yang saya bagi kat sini nanti, create dan jawab. Okay, hantar, saya open sehingga hari Jumaat minggu hadapan. Saya bagi lebih kurang 2 minggu ni. Hari ni yang Senin kan? Hari Jumaat satu lagi tu lebih kurang dalam 2 minggu. So settlekan 2 soalan ni dan hantar semula pada hari Jumaat minggu hadapan. So jangan lama-lama lah sebab minggu depan nanti ada apa tu, bila dah masuk lab lain nanti kan ada kerja lain pula. Kalau boleh settlekan minggu ni, settlekan minggu ni. Cuma saya open sampai minggu hadapan. Okay, disebabkan benda ni nanti you kena create dah. Yang ini banyak sikit lah soalan ni. Okay, buat. Okay, saya minta you all buat individu dulu untuk yang ini sebab kita tidak berada di dalam environment face to face. Okay, saya nak setiap orang buat individu. Okay, sebab kita pun tak ramai. Ada 16 orang. Jadi semua buat individu. Untuk yang ini saya tak benarkan lagi untuk buat group. Okay, nanti bila kita dah start untuk group project nanti baru kita buat group. Okay, so benda-benda yang ni saya nak kalau boleh setiap orang experience buat benda yang sama. Okay, saya ulang Jadi semua buat yang ni, create table dulu. Ada dua file ni. SQL EX dengan SQL Analytics. Cuma yang SQL Analytics ni, yang ini saya skip lah. Yang ini saya bagi sebagai kelonggaran. Tak payah buat lah yang ni. Yang ni tak payah buat. Cuma concentrate dekat table salesman, customer and order saja. Sebab you all dah create dekat latihan satu lagi tu. Okay, so setakat ni clear Arahan semua clear. Ada soalan tak nak tanya? Sir, saya nak tanya. Okay. Kan last week saya ada bagi assignment yang dalam you future tu kan? Ada beberapa soalan memang berulang ke, sir? Ya, betul. Buat je. Okay. Memang dia tu. Yes. Tak apa, buat je. Tak ada isu. Dapat ada sama-sama dia ada tanya saya. Ya, betul. Okey, lain? Saya pun tak sempat nak check. Itu pun saya ambil daripada yang kat Syalam tu. Saya tak sempat nak double check. Tapi saya dah tengok balik, dia berulang. Okey. Okey, soalan lain? Tak ada So kalau tak ada, okay, yang Alhamdulillah. Submit esok. Yang mana? Yang itu sebagi tahu. Minggu lepas submit hari Jumaat. Sekejap, saya double check. Saya rasa kalau saya set hari Jumaat. You check dekat you punya you future tu. Betul, hari tu saya cakap hari Jumaat. Saya Jumaat lah nanti. Saya dah set ke belum Sekejap, saya double check. Okay, ni normalization ni kan? Kalau tengok tarikh kat sini, saya letak 30 hari bulan 10. So, hari Jumaat ni. Nampak Biasanya saya akan janji hari Jumaat je. Okay, you all yang risau. Kecuali kalau saya lepas pandang, you all maklumkan saya semula. So, maksud dia, yang minggu lepas punya, hantar this coming Friday. Yang minggu ni punya, hantar hari Jumaat minggu akan datang. So, kat sini nampak hari bulan dia 30 hari bulan 10. So, hari Jumaat ni. Bukan esok. Bukan hari Rabu.
Okay, clear. Soalan lain? Oh, ada yang dah hantar tak? Semua tak hantar lagi ni. Ni tak hantar, ni tak hantar, ni tak hantar. Tak apalah, hari Jumaat. By Friday. Should be okay. Okay, soalan lain? Tak ada? Okay. Syaril, ada apa nak cakap? Lukman pula. Iqbal tadi dapat tak? Tak. Aku masalah dia ni ya. Iqbal duduk mana? Tak tahu dia duduk mana. Tahu dia duduk mana? Tak. Kampung dia tak tahu? Tak. Okey, tak apalah. Ni dah, kalau dah masuk 4 kali 4 session dia tak ni, semua sekali je dia dapat join ni, nanti takut saya kena hantar report ni. Nanti maklumkan dia lah. Kalau Syarif pun call tak angkat, kalau saya call lagi dia tak angkat ni kan? Okay, nanti Syarif tolong maklumkan dia. Jangan lama-lama sangat monting ni. Kalau saya terpaksa keluarkan surat, kalau dia ada masalah internet ataupun apa-apa masalah lain, just maklumkan saya je. Tapi macam saya katalah, second option, segala apa yang saya record ni, saya akan masukkan dalam YouTube dan nanti saya akan sharekan dia link. You boleh tengok kemudian lah. Kalau yang terlepas pandang ke sebagainya, internet slow, terkeluar atau masuk, boleh tengok semula. Okay? Alright. So kalau tak ada, dah tulis dah semua nama, nombor ID kat sini. Siapa yang belum tulis, sila tulis sekarang. Nama, nombor ID dan group. So kalau dah settle, with that, saya rasa thank you very much. Saya akan stop recording. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita jumpa lagi pada minggu depan. Hari Isnin minggu depan. Rabu ni tak ada kelas. Saya cuma onkan assignment sahaja. Okay? Saya tak onkan ni hari ni. Saya akan onkan pada hari Rabu nanti. Bila masa sebelum pukul 2 tu saya onkan. Jadi itu kira official untuk kita punya session pada hari Rabu lah, untuk buat latihan tersebut. Okay? Thank you very much. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Thank you, sir.